صلى الله <سؤال> على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم النسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعين المحيي المميت الحي القيوم Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang berhormat Major General Datuk Seri Kam Jamil Khair bin Haji Baharum Menteri di Jabatan Perdana Menteri Yang berhormat Senator Datuk Dr. Ashraf Wajdi bin Dusuki Yang dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia yang berbahagia Profesor Datin Nur Aziah binti Muhammad Awal, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang berbahagia Datuk Uthman bin Mustafa, Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM. Yang berbahagia Dr. Yusri bin Muhammad, Timbalan Yang Dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM. Yang berusaha Encik Rosman Nizam Muhammad Nalif, pengarah bahagian mahasiswa dan belia, Biro Tata Negara, ahli-ahli lembaga pemenang amanah, Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim, Dif-Dif Jemputan, sahabat-sahabat Yadim IPTA, IPTS seluruh Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sirih berlipat, sirih pinang, sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata selamat datang awal bismillah pembuka bicara. Bersyukur kita kehadrat ilahi kerana dengan limpah kurnianya pada hari yang berbahagia ini dapat kita berhimpun di Dewan Yang Mulia ini untuk bersama-sama menjayakan Majlis Perasmian Konvensyen Kepemimpinan Muda Islam Kebangsaan 2014. Anjuran bersama Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim dan Biro Tata Negara Jabatan Perdana Menteri dengan kerjasama Universiti Kebangsaan Malaysia. Tetap buluh kajang sepuluh laksana di titing kias ibarat. Angkat tangan jari sepuluh, doa di pohon memohon berkat. Hadirin yang dihormati sekalian bagi memberkati majlis kita pada hari ini majlis dengan hormatnya menjemput al-fadil ustaz Muhammad Yusri bin Abdul Rahman untuk bacaan doa majlis mempersilakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم عظيم السلطان اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا يا الله من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات wa tuballighuna bi ahsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'da mamat wa ala ali washabi tasliman kasiran bi rahmatika ya arhamar rahimin ya allah kami merafakkan rasa kesyukuran kepadamu kerana mengizinkan kami untuk berada dan menghadiri majlis convention kepemimpinan muda Islam kebangsaan 2014 pada petang yang berbahagia ini bersempena dengan majlis ini kami mohon kepadamu ya allah keberkatan dan keradaan-Mu serta dipermudahkan segala urusan yang akan kami laksanakan la haula wala quwata illa billahil alil azim ya allah engkau sajalah yang mengetahui kelemahan diri kami zahir dan batin berikanlah kekuatan taufik dan hidayah kepada kami supaya kami dapat memperbaiki diri kami ya allah kami pohon kepadamu iman yang sempurna ilmu yang memberi manfaat rezeki yang halal anak yang soleh usia yang berkat, doa yang mustajab, hajat yang tertunai, keselamatan dunia dan juga keselamatan di akhirat. Ya Allah, ya Rabbil alamin, jadikanlah kami insan yang suka mendengar kebaikan lantas melakukannya. Begitu juga jadikanlah kami insan yang apabila mengetahui keburukan lantas bersegera meninggalkannya. ربنا عليك توكلنا واليك انا واليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين ربنا اغفر لنا والاخوان الذين سبقونا بالايمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار وكنا عذاب الكبور وكنا عذاب المحشر صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين كبال الله امين امين يا رب العالمين مجلس mengucapkan terima kasih kepada al fadil Ustaz di atas bacaan doa itu tadi Emas tempawan buatmu putri, busana indah buat rupawan. Sedialah tuan tampilkan diri bersama madah kata aluan. Hadirin yang dihormati sekalian bagi meneruskan acara pada hari ini, majlis dengan sukacitanya menjemput yang berhormat Senator Datuk Dr Ashraf Wajdi bin Dusuki, yang dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majlis mempersilakan. Terima kasih Adinda Pengurusi Majlis yang petah berpantun dan berseloka namun tak dapat kekanda nak menjawabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi ajmain. Yang berhormat Major General Datuk Seri Jamil Khair, Baharum Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Yang berbahagia Profesor Datin Nur, Nur Aziah binti Muhammad Awal, Timbalan Naik Chancellor High Awal pelajar dan alumni UKM merangkap ahli lembaga pemegang amanah Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadin. Yang berbahagia Dato Osman bin Mustafa Ketua Pengarah Jakim. Yang berbahagia sahabat saya saudara Rosman Nizam Muhammad Nalif pengarah bahagian mahasiswa dan belia Biro Tata Negara yang saya hormati juga saudara Muhammad Syafiq bin Kamarudin yang dipertua majlis dipanggil apa majlis majlis perwakilan pelajar Malaysia. seluruh MPP seluruh Malaysia ni itulah ketua dia presiden dia. dan tidak dilupakan juga kepada saudara Arif Ayub selaku pengurusi Sahabat Yadim UKM barisan kepimpinan sahabat-sahabat Yadim IPTA IPTS pimpinan-pimpinan mahasiswa yang turut ada bersama kita daripada seluruh Malaysia. Saya mengucapkan juga terima kasih kepada haiwan pelajar universiti-universiti yang sanggup menyediakan bas-bas kepada pelajar-pelajar mahasiswa daripada UMK, daripada UUM, daripada UPSI dan semua sekalilah IPTA IPTS di dekat dan juga di jauh. Salam takzim daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertamanya saya bagi pihak penganjur nak mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang berhormat Datuk Seri, Major General Datuk Seri Jamil Khair bin Baharum Menteri di Jabatan Perdana Menteri kerana hari ini untuk pengetahuan adik-adik, mahasiswa-mahasiswa, pelajar-pelajar sekalian eh, Macam maraton lah kepada yang berhormat menteri Pagi tadi merasmikan program Ijtimak Ulama' Malaysia Tengah Hari tadi, baru sebentar tadi eh, Merasmikan Ijtimak Ulama' Ahli Sunnah Wal Jama'ah di Dewan Institut Hadari dan uh, pada selepas main zuhur tadi, lepas makan terus datang ke sini, bekerja ke sini untuk bersama dengan adik-adik sekalian walaupun hakikatnya untuk pengetahuan, yang berhormat sebenarnya uh, saya walaupun nampak uh, masih lagi ceria tetapi dia sebenarnya agak kelitihan juga semalam sampai daripada luar negara, daripada US, petang terus balik ke kawasan, uh, ni orang politik kena balik ke kawasan jumpa rakyat juga kalau tak jumpa nanti dikatakan tidak cakna kepada uh, orang kampung dan juga rakyat datang balik datang ke Kuala Lumpur untuk datang ke program bersama-sama kita kita bagi tepukan gemuruh kepada Yang Berhormat Dato Sri ya. Saya tidak mahu bercakap panjang kerana nak memberikan ruang sepenuhnya sepenuh, dan seluas-luasnya kepada yang berhormat Datuk Seri. Cuma saya nak uh, memaklumkan dan juga untuk pengetahuan yang berhormat Datuk Seri, konvensyen uh, kepimpinan muda Islam Kebangsaan ini adalah sebahagian daripada inisiatif YADIM berserta dengan rakan-rakan strategik kita termasuklah Biro Tata Negara dan juga JAKIM dan agensi-agensi agama yang lain adalah sebagai satu usaha kita untuk melahirkan generasi da'i da'i muda ataupun du'ath muda pendakwah-pendakwah muda yang bakal mewarisi kepimpinan negara masa depan kita melihat bahawa senario negara masa depan perlu dicorakkan oleh ejen-ejen perubah masyarakat di kalangan pemimpin-pemimpin mahasiswa hari ini yang mempunyai fikrah pemikiran Islam yang syumul dan kamil yang mempunyai tasawur Islam yang jernih berasaskan ilmu yang sahih. Jadi ini antara kriteria penting untuk kita membina negara masa depan. Inilah yang diungkapkan di dalam Al-Quran apabila Allah menyebut A'udzubillah minasyaitan rajim Rijalun la tulhihim Tijaratun wala bay'un an zikrillah Wa iqamis salah wa ita'iz zakah Ya khafuna yawman tataqallabuhu fil qulub wal absar Yaitu satu generasi yang digambarkan oleh Allah Yang tidak mudah Gundah yang tidak mudah dipesongkan ataupun tidak mudah um, tersasar walaupun mereka ini terlibat dengan keduniaan disebut dalam al-Quran ini tijaratan wala bai'un sama ada terlibat dengan perniagaan maupun jual beli daripada mengingati Allah yang mana dia tegar melaksanakan perintah Allah mendirikan solat menunaikan zakat dan hatinya sentiasa ya khafu yauman tatqallabu fihi al-qulub wal-absar Hatinya sentiasa bergoncang, mendengar eh? ataupun memperingati hari kiamat iaitu hari di mana hati dan pemikiran mereka digoncangkan oleh Allah kerana itu hari yang paling besar sekali untuk kita diperhisapkan atau dipertanggungjawabkan. Justru adik-adik pemimpin-pemimpin mahasiswa dan mahasiswi kita perlu menjadi satu generasi yang benar-benar mampu merubah masyarakat agen perubahan masyarakat tetapi kena berada di atas landasan ilmu. Banyak sekali isu-isu yang kita bangkitkan daripada pagi yang memerlukan perincian yang memerlukan suluhan daripada ilmu dan fakta yang benar. Kita tidak boleh berasaskan sentimen semata-mata dan kita pun bincang panjang pagi tadi. Suasana negara kita memerlukan generasi pembaharu umat yang mana meletakkan kepentingan agama Islam dan ummah itu lebih tinggi daripada sentimen-sentimen picisan. Ha? sama ada sentimen berasaskan kepentingan politik ataupun hanya nak merebut kuasa, jauh sekali dengan sentimen-sentimen songsang yang menyesatkan seperti Ideologi liberalisme, pluralisme Dan macam-macam lagi lah Yang kita sudah bincangkan sepanjang pagi Justru saya mengucapkan Sekali lagi terima kasih kepada Seluruh kepimpinan mahasiswa Pelajar-pelajar yang bersedia untuk mengorbankan Hari Ahad Hari yang bersama keluarga Hari yang bersama Marka-marka uh, Hari yang bersama Adik-beradik teman taulan uh, Dan sebagainya demi untuk kita men uh, menzahirkan keprihatinan kita kepada permasalahan ummah dan apa tanggungjawab kita untuk menyelesaikan dan juga menjadi faktor uh, perubah masyarakat pada masa akan datang. Sekali lagi saya mewakili uh, jawatankuasa penganjur mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang berhormat Datuk Seri Jamil Khair Baharum Menteri di Jabatan Perdana Menteri Kerana Sudi bersama-sama kita hari ini Saya juga mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan Jutaan terima kasih kepada UKM Universiti Kebangsaan Malaysia Yang diwakili oleh Profesor Datin Dr. Nur Aziah binti Awal Kerana tanpa UKM program Yadim daripada 28 hingga 1 hari bulan Tidak dapat direalisasikan Tepuk tangan kepada UKM saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Biro Tata Negara kerana sebahagian daripada ongkos program ini terutamanya makan minum yang sebegini besar di ongkosi dan dibiayai oleh Biro Tata Negara. Satu tepukan untuk mereka. Saya juga ingin menyatakan terima kasih kerana ini program terbesar Riyadim sepanjang lima hari ini di hari terakhir nak mengucapkan terima kasih kepada seluruh jawatan kuasa yang merupakan warga besar Yadim kerana mereka sepanjang lima hari ini daripada 28 hari bulan bertungkus lumus nak memastikan 34 program-program sepanjang berada di UKM ini daripada program-program teras muzakarah hududnya muzakarah NGO-NGO Islam convention muamalah Islam dan ada semua sekali 34 program termasuklah di pentas utama saya nak mengucapkan jutaan terima kasih kepada penggerak-penggerak ini dan satu tepukan adik-adik kepada mereka semua ini ya jadi itu sajalah daripada saya sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang berhormat Senator Dato' Doktor di atas ucapan aluan sebentar itu tadi. Terbang di awan burung jentayu kerana penat turun ke bumi. Tampillah tuan kami merayu bersama ucapan kata perasmi. Sidang hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian yang pastinya semangat dan amanah akan dijadikan azimat bagi memperkasa umat untuk menjadi masyarakat yang terhormat dengan ini majlis dengan takzimnya mempersilakan Yang Berhormat Major General Dato Sri Jamil Khair bin Haji Baharum Menteri di Jabatan Perdana Menteri untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya menyempurnakan majlis perasmian convention kepemimpinan muda Islam kebangsaan 2014 dengan hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Amma ba'd. Saudara pengacara majlis yang dihormati dikasihi yang berhormat Senator Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dasuki yang dipetua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia yang berbahagia Profesor Datin Nor Aziah binti Muhammad Awal Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni Universiti Kebangsaan Malaysia UKM yang bahagia Datuk Osman Mustafa Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM yang berusaha Encik Rosman Nizam Muhammad Nalif Pengarah bahagian mahasiswa dan belia Biro Tata Negara Ahli-ahli yang lembaga pemegang amanah Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Zeh-zeh jemputan sahabat-sahabat Yadim IPTA, IPTS Seluruh Malaysia dan saudari yang dihormati sekalian Izinkan saya untuk mengucapkan jutaan tahniah Dan juga mengucapkan sekalung syabas kepada pihak Rustia Terutamanya yang dipimpin oleh Yang Berhormat Senator Datuk Dr. Ashraf yang telah pun menyusun aturkan program sepanjang lima hari yang dipahamkan tadi ada 34 program yang diseliakan dan saya melihat dan saya fikir sebagaimana yang Datuk Dr. Ashraf sebutkan sebentar tadi saudari telah mengorbankan hari Ahad saudari telah mengorbankan kesempatan masa rehat saudari untuk mengisi program yang telah disusun aturkan oleh pihak Yadim dan tentunya pada saya ini merupakan suatu program yang amat memberikan makna untuk kita dapat bersama-sama dengan kalangan anak-anak muda yang hadir pada hari ini. Apatah lagi anak-anak muda yang merupakan mewakili kelompok-kelompok daripada IPTA dan juga IPTS daripada pelbagai universiti di seluruh Malaysia yang dikumpulkan pada hari ini. Apatah lagi ditambah tadi dengan pengacara yang banyak dengan pantun disaratkan dengan madah pujangganya saya balas sikit pantun tersebut ke mana terbangnya helang kalau tidak ke langit yang tinggi kalau tidak kerana tuan-tuan dan puan-puan tidak saya sampai kemari <Seluk> sudah lama tidak ke bendang tinggi rumput dari padi sudah lama tidak bertandang Timbul rindu di dalam hati Tuai padi antara masa tak, Saya nak balas perhabis pergi senang Esok jadi kita kill terus kalau tidak duduk bincang lagi cuba, menteri tak reti pantun kepada tadi yang berhormat Dr. Ashraf dia pasal baru gini tak pantun lagi. Saya dulu ni pasal orang minta suruh jadi juru cakap bila orang nak tunang. Ha, jadi banyaklah pantun-pantun yang duduk dalam kepala. Tuai padi antara masa esok jangan layu-layuan. Intai kami semua ni antara nampak esok jangan rindu-rinduan. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Saya mengambil kesempatan pada petang ini. Sebagaimana yang Dr. Ashraf sebutkan sebentar tadi saya walaupun baru balik daripada US sebenarnya bila saya balik daripada US pagi semalam tengah hari saya balik ke US juga US saya di Kedah ni kampung saya nama Ulu Sedaka my hometown ni Ulu Sedaka so biasanya oleh kerana Ulu Sedaka ni orang pun tak berapa nak syok nak sebut dia malu sikit nak introduce dia daripada Ulu Sedaka oleh kerana pula kebetulan menteri mai daripada Ulu Sedaka. Jadi law ni biasanya popular di tempat saya. Dia panggil US juga. Jadi but that US is not United States of America. Tapi Ulu Sedaka dan satu lagi United States of America. So sedari yang dihormati sekalian. Bila kita bicarakan soal saya semalam bila saya duduk di US saya ada kesempatan. Dalam dua majlis yang besar yang dihadiri oleh rakan-rakan student kita daripada IPT IPT yang ada di Amerika yang berkumpul dekat dengan Indianapolis di mana mereka mengadakan Midwest Game 2014. Dalam Midwest Game 2014 ada 900 pelajar-pelajar yang saya fikir lebih kurang seramai macam tuan-tuan lah juga ataupun mungkin tuan-tuan lebih ramai sikit daripada mereka. Kita bincangkan bersama-sama dengan dengan anak-anak pelajar. Dan di antara soalan yang ditimbulkan kepada saya, dia kata tu, saya nak bercakap soal negara kita Malaysia. Bila dia bercakap soal negara kita Malaysia, di mana dia melihat soal apa yang berkaitan dengan bagaimana hala tuju negara, bagaimana negara kita nak berjalan pada hari ini. Saya sampaikan bahawa di antara yang kita sebutkan makasid syariah yang ada di Malaysia dengan kita meletakkan perkara tiga pelembagaan negara yang jelas kita sebutkan dalam perkara tiga pelembagaan negara, Islam adalah agama persekutuan Islam is the religion of federation ataupun Islam dalam bahasa Arabnya Islam sebagai dinud daulah Islam sebagai agama negara maka sebab itulah kita bertitik tolak itulah kita melihat dalam makasid syariah makasid syariah yang pertama yang kita nak isi ialah supaya kita yang pertamanya ialah nak menjaga akidah hifduddin dalam menjaga agama ni saya beritahu ke anak-anak pelajar kita membina kekuatan daripada peringkat persekolahan, daripada tadika, tak cukup di situ kita lebarkan sampai di tempat-tempat awam. Dalam kampung, dalam bandar, dalam kawasan persekitaran taman, kita wujudkan masjid dan surau-surau. Hari ini kita ada lebih kurang 22 ribu buah masjid dan surau seluruh Malaysia. Dengan kita membayar pula allowance kepada Tok Tok Imam. Hari ini kita ada Pengarah jakim depan ni kita ada 14,000 orang tok-tok imam yang dibayar allowance. Belum campur lagi. Imam rawatib yang dibayar oleh penduduk setempat, yang dibayar oleh individu dan sebagainya. 14,000 ditanggung oleh pihak kerajaan untuk tujuan membantu untuk kita nak hifduddin dalam menjaga agama. Kita kuatkan pula lagi ada 34,000 orang guru kafah. Guru kafa yang nak mengajar soal akidah, nak mengajar soal perdu'ai, nak mengajar soal perdu kifaya, nak mengajar soal bahasa Arab. Yang kita ringkahkan di sekolah menengah, sekolah rendah tu kita panggil dengan jekof. Kafah dan jekof berbeza, tetapi kita nak sebutkan, J yang berkaitan jawi, berkaitan Quran, bahasa Arab dan perdu kifaya, perdu'ai. Kita ada 34,000 ribu orang guru kafah seluruh Malaysia yang dibayar allowance. Begitu juga kita memiliki 3,600 orang guru, -guru takmir yang mengajar daripada surau ke surau, masjid ke masjid, daripada pusat pengajian ke pusat pengajian. Nak mendidik dalam hifduddin, dalam menjaga agama. Sebab itu kalau tak silap saya, kita ada hampir lebih kurang 60,000 orang guru-guru agama sekolah rendah dan sekolah menengah dalam bidang pendidikan. Daripada jumlah hampir lebih 400,000 orang guru-guru seluruh Malaysia, 60 ribunya adalah kalangan ustaz-ustaz dan juga ustazah-ustazah. Semua ini, pengurusan ini diatur, diselir. Dia tak jadi begitu saja. Melainkan kita susun, kita atur, kita selia Untuk tujuan nak hifduddin yang kita sebutkan tadi. Begitu juga yang makasih syariah yang berikutnya ialah nak menjaga akal. Dalam mendukung untuk membangunkan modal insan, human capital yang hebat di masa hadapan. Kerajaan melihat secara khusus dalam bidang pendidikan itu sebab tu kalau tuan-tuan tengok balik saya tak tahu bulan 10 yang akan datang akan ada dibentangkan belanjawan negara tahun sudah pada 18 hari bulan Oktober Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bentangkan belanjawan tahun 2014 dalam tahun 2014 yang kita bentangkan daripada 240 bilion Peruntukan untuk membangunkan negara pada tahun 2014 sekarang 54 bilion daripada 240 bilion 54 bilionnya ialah untuk tujuan pendidikan Kerana makasih syariah ialah untuk membangunkan minda, membangunkan akal Maka sebab itu kita bangunkan sehingga 54 bilion diperuntukkan untuk bidang pendidikan. Sebab itu daripada tadikanya sampai sekolah rendah menengahnya sampai kepada peringkat IPT, IPTS menjangkau kepada 54 bilion peruntukan untuk tujuan membangunkan akal. Makasih syariah yang ketiga ialah kita nak membangunkan apa yang sebutkan ialah nasab, keturunan. Kalau keturunan ini maknanya ada kesinambungan dengan pendidikan, begitu juga dengan suasana sosial dalam masyarakat yang kita bangunkan. Dalam masa yang sama, kita tengok. Saya ada ingat lagi, kalau katakan orang yang jaga keturunan ini dalam erti kata, bukan hanya secara fizikal. Fizikal pun kita tengok kementerian kesihatan, kita tengok pusat-pusat hospital dan sebagainya. Sebab itu kalau orang mula mengandung aja saya tak tahu lah di sini dah tak ada lah kot mengandung kot. <tuh>, apa nama? Prof Bazia. Mula kita mengandung saja. Tak bolehlah sebut kita yang hak mengandung tu lah. <tuh>. Kan? Mula mengandung saja. Kandungan yang pertama sekali. Biasanya lah. Masa zaman saya dulu. Tak ada isteri ataupun mak mentua. Kadang-kadang isteri dia malu nak beritahu. Mak mentua yang tolong beritahu. Sebab tu saya bila di US baru ni dengan pelajar-pelajar kita, kita buat juga kursus pra perkahwinan. Tapi bila kursus pra perkahwinan saya bagi tahu juga saya zaman-zaman dulu ni masa kahwin dulu masuk saya ingat bang kali Datuk Osman, Datuk Ashraf ada ke tidak Datuk pra? Ada. ada ha, Datuk Ashraf masih orang muda lagi dia baru berapa 28. Ha, ni Dr. Ashraf ni kena bagi tanya kepada dia Sebab waktu dia punya perjalanan hidup dia ha, Sebab Lepas pegang yang dipertua ayah di dapat gelaran datuk, sabih datuk saya pergi US sampai US dah angkat sumpah senator. Ha, jadi tuan-tuan bagi tepuk kalah. Ha. Ini ini perjalanan. Perjalanan. Saya bagi tahu kepada pelajar-pelajar. Ayah saya dulu, saya dulu termasuk tok wan saya tak pernah kerusuh perkahwinan pun. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Hari ini kadang-kadang sampai terpaksa Pergi, baru dia saja kahwin Dah cakap dah Padahal waktu nak kahwin tu Cari tarikh Tarikh pun uh oh, bukan senang Ada yang cari tarikh Satu hari bulan satu Tahun 2001 tu tarikh Pesan pula, mam tu imam lah Bukan mam tu mak dia Dia panggil ke tu imam dia pesan kat bapak dia pula oleh kerana tarikh kahwin ni ialah 1 hari 1 tahun 2001 dia bagi tahu minta akad nikah pun bagi tahu nak pukul 1 juga. Mam tolong datang tepat sebelum pukul 1 tu imam kena sampai pukul 1 kita nak akad nikah. Jangan lambat. Imam kata tak pukul 1 ni masuk Zuhur. Dia kata tak apa, hari tu semayalah tak mana pun dulu. Akad nikah di rumah dia pukul 1 tepat, 1 1 minit 1 saat. Pada tarikh satu hari bulan satu tahun 2001. tu nak nikah. Nak cerai tak kira tarikh dah. Tak kira tarikh. Ha, ramailah. Tak salah saya mention pula. Ramai. Kadang-kadang tak sempat pun. Kita pun baru duduk tengok dia punya. Suit. Baru saja tengok dia punya. Yalah lambat sikit beli majalah tu. Tengok dengan pelamin dia begitu begini. Tengok-tengok dalam tengok, sohbat besok cerai dah. Sedara, Tok saya saya cerita tadi ni. Tak kursus pun. Tak ada kata penceramah mai kena bagi kursus, nak jaga psikologi macam mana, kaunseling macam mana, nak jaga untuk hubungan suami isteri, lahir ke akraban, sari tak kurang tujuh kali peluk. Tak, ni pakar psikologi lah. Betul ke gitu, Dr. Tia? Ha, Betul. Uh, saya tak tahu sebab kita pun tak pernah duduk peluk-peluk kap gitu. <tuk> <tuk> tak ada, tak ada psikologinya, tak ada kursus-kursusnya. Tapi tahan sampai tua, sampai meninggal. Kadang-kadang kita pesan pula, dah balik tu nak ambil keberkatan. Masuk dalam rumah ada orang bagi salam gini, tak ada orang bagi salam gini. Assalamualaikum, Assalamualaikum, semua bagi salam, bagi salam ke isteri sebagainya. Isteri nak lepaskan suami pergi kerja, cium tangan. Tapi kita yang Tok Wan kita tak ada kursus pun. Tok Wan balik pukul 9, 10 malam. Lepas keluar daripada tengok gusti di kedai Tom Yam. Tok Wan tak bagi salam pun, main batuk aja, batuk aja. Atuk berlari, tok tok nek tok yang perempuan tu lah. Lari buka pintu. Kali tu tok wan tak boleh batuk sakit engkuk Tok nek lari juga buka pintu. Cucu tanya, "Tok macam mana tok tahu tok wan balik tak batuk ni?" Dia kata, "Aku tahu lah bau gudang garam tok wan Dia tahu kekal keintiman, kekal kemesraan. Sebab itu kita nak menjaga yang untuk nak jaga keturunan ini sebab itu bila berulat bersalib mula saja mengandung mula saja mengandung dah bagi tahu dah bang ha, saya tak datang bulan suami yang cerdik itu dia faham bulan pertama dia berkahwin kemudian isteri datang bagi tahu tak datang bulan suami faham dah tolaklah suami hak toya ni tak ketawa halau wahabak kata tak datang bulan ingat faham dah dia tanya pula bulan bagaimana Allah tak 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 ada lah dalam ni dalam ni tak ada punya toya tahu toya tak tahu toya macam tu lah wah habak tak faham kias pun tak faham nak kena habak pula dia kata bang ni saya hari ni dah mula mengandung positif nak kena beritahu gitu baru dia faham So sedari Nak menjaga keturunan Sebab itu daripada mula bersengandung saja Kita report dekat dengan klinik Ada dari kampung, ada klinik bidannya Klinik bersalitnya, macam-macam Tiap-tiap bulan kena report Lepas dah sampai saat nak bersalin, Pergi lagi hospital Dah lah pergi hospital pula Anak lahir pula, ada pula cucuk Berapa rangkai sekarang ni? Dulu tiga serangkai Tiga Is it Is it confirm? Sebab saya lama dah isteri tak beranak jadi tak pernah ingat lah. Ya lah pasal ada umur tua dah ni kan. Ha? Tujuh. Ha, Doktor dia kata tujuh. Ha, saya tak tahulah berapa. Tapi maknanya dulu ni tiga lah. Tiga. Lah ni tujuh. Ni macam mana you beritahu tiga pula ni? Tak apa lu bincang pun dia lah. Sekejap dua ke tiga ke tujuh. Pasal dah, dia tunjuk gitu kat saya tiga. Lepas tu duduk lawan keling dengan kawan dia pula. Dia tunjuk kira. Dalam konteks untuk menjaga hifzun nasab ini keturunan dalam konteks kesihatan fizikal pun Begitu juga dalam menjaga apa yang dikatakan hifzud dam untuk menjaga darah maknanya kedaulatan negara dalam menjaga kedaulatan negara kita mengambil kebijaksanaan Islam datang dalam konteks negara kita Malaysia kita tak pernah bergaduh tak pernah berkelahi sebab itu kita tengok ATM kita kita tengok polis kita kita tengok dengan pelbagai agensi-agensi penguat kuasa yang ada termasuk meritimnya termasuk yang kita buat ni eskom yang baru diwujudkan di Sabah dan juga termasuk Sarawak sebab Allah Taala bagi bumi Malaysia ni satu kesemiaan kalau tuan-tuan pejamkan mata tengok peta Malaysia daripada utara Kedah Perlis sana turun lonjong sampai ke bawah pusing balik sampai ke Johor pusing pula pergi ke Pahang naik ke atas lagi sebelah sana jumpa dengan Kelantan dengan Terengganu naik balik sampailah segenting Kerak di Thailand Allah Ta'ala bagi seluruh bumi kita ni dia terkandung dikelilingi oleh dengan Masya Allah dengan lautan di Sabah dan Sarawak kelilingnya lautan tapi Alhamdulillah Tuhan bagi pula ada di sana dengan Sumatera nya, dengan Indonesia ada, dengan Filipin. Kalau kena pun angin-angin yang hak tiup kepada kita, taufan-taufan yang datang kepada kita, baik daripada kiri, baik daripada kanan, semuanya akan kena di negara-negara yang terdahulu daripada kita. Di sebelah sini kena dengan Indonesia, sebelah sini kena dengan Filipin. Alhamdulillah. Sebab itu dalam untuk nak menjaga kedaulatan. Yang kelimanya, ialah untuk menjaga, lima juga apa pula? Menjaga mal, harta. Dalam menjaga harta ini, kalau kita melihat, saya baru balik bila dalik daripada US, saya kata ke pelajar-pelajar, 48-46 tahun yang terdahulu, sebelum Barack Obama sampai melawat ke Malaysia pada tahun 2014. Sebab Barack Obama ni orang jenis tinggi. Betul lah hari tu bagi YB carry jaga iring dia tu. Pasal YB carry pun tinggi juga. Tu pun masih rendah dengan barak. Saya dah kata kalau dia suruh saya lah. Kan? Berat. Pasal saya tak berat lah. Saya cuma kena langut je. Dia lah nak kena duduk cakung pula dengar kita nak habak apa. Kita nak bagi tahu apa kat dia. Pasal dia nak kena duduk sama ada cakung ataupun tunduk macam rokok tu. Tuan-tuan, 48 tahun, 46 tahun yang terdahulu Presiden Amerika yang pernah melawat ke Malaysia Di antara tempat yang dilawati Ialah kita melawat di kawasan Yang tuan-tuan biasa dengar Namanya L.B. Johnson Presiden pada waktu itu Nama Lyndon B. Johnson Yang lawat ke Malaysia Masuk ke Pelda Waktu itu Pelda di antara Satu kawasan perkampungan Skim yang diperkenalkan oleh kerajaan yang rumahnya satu bilik dibuat daripada kayu yang didatangkan daripada orang-orang kampung dan terutamanya mereka-mereka yang dalam keadaan berpendapatan yang cukup rendah. 40 tahun 46 tahun kemudian presiden mereka yang datang baru pula dia sampai ke Malaysia dia tengok Pelda sudah bertukar. Orang Pelda hari ini terutamanya LBJ dah menggelar dengan jutawan Dekat dengan LBJ sudah ada dengan Sepang, kita ada bandar Aztec yang dimiliki oleh tabung haji. Dekat dengan LBJ kita tengok orang-orang yang duduk di Felda tersebut hari ini dah jadi jutawan belaka. Yang duduk di Felda pada waktu sekarang ini, senarai-senarai saham mereka di antara yang kedua IPO terbesar di dunia. Selepas apa? IPO yang terbesar. Yang kedua terbesar tentuan maknanya saya nak bagi tahu bahawa perancangan yang disusun atur 46 tahun dulu sampai sekarang kita ada lagi 6 tahun kita nak menuju ke sebuah negara maju 6 tahun dua mulai daripada sekarang 2014 nak sampai kepada 2020 yang saya nak rengkahkan tadi ialah untuk nak menjaga hifdzul mal sebab itu kita tak bicarakan hanya sekadar biasa-biasa Maka sebab yang demikian, dalam masa yang sama juga saya pesankan rakan-rakan agensi yang duduk di bawah saya, Jakimnya, Yadimnya, Ikimnya, Yapimnya, ada 14 agensi besar termasuk tabung haji. Saya pesankan kita tak nak dalam masa yang sama, kita tertinggal jauh berada di belakang. Maka sebab itu kita memletakkan pembaharuan-pembaharuan yang begitu kehadapan, tabung haji hari ini menjadi ikon. Begitu juga dengan jakim, termasuk juga hak halal mereka cuma oleh kerana dia masuk ket berry sikit tu jadi cuma saya dah bagi tahu kepada wartawan tadi kita tunggu final daripada makmal kimia JAKIM ataupun bukan milik JAKIM tetapi makmal kimia yang diperiktiraf oleh pihak kerajaan bahkan kalau nak ada kes pun kes mestilah di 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 di, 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 di dikeluarkan saya nak sebutkan gini daripada pihak makmal kimia jaki yang dimiliki oleh pihak kerajaan yang ada dekat dengan PJ dan makmal kimia inilah yang memiliki agritasinya dalam menentukan kesahihan sebab tak semua makmal yang boleh buat dan kita nak minta supaya Yadim pada hari ini mengangkat martabat mengadakan konvensyen kepimpinan muda Islam kebangsaan 2014 menghimpunkan anak-anak muda kita nak bincangkan bagaimana kita nak bawa Bagaimana Islam nak berkembang? Sebab kita tak nak nanti orang melihat Islam secara mainan. Setelah kita melihat bagaimana sejarah yang berlaku dekat dengan Mesir, yang berlaku dekat dengan Syria, yang berlaku dekat dengan Libya, yang berlaku dekat dengan Iraq, yang berlaku dekat dengan Afghanistan. Saya sebutkan sebentar tadi dalam satu perhimpunan, Istimewa ulama, saya katakan istimewa ahlu sunnah wal jamaah, saya sebutkan, ada negara yang berlumba untuk melahirkan persenjataan-persenjataan modern ke mana arah dan tujuan untuk nak dijual melainkan mereka menang dengan domba kan negara-negara umat Islam akhirnya kita tengok apa yang berlaku sekarang ini di hadapan mata kita dalam konteks ekonomi kita mereka ketinggalan dalam konteks sosial mereka ketinggalan anak-anak mereka sudah tidak ada kekuatan dan kita nak bina supaya dalam masa yang sama negara kita Malaysia anak-anak muda kita dalam konteks syariah dan sebagainya Tadi Dr. Ashraf beritahu kepada saya ada dialog-dialog yang berkaitan dengan soal undang-undang. Saya sebut kepada Datuk Osman bersama dengan pejabat AG, Anthony Generalnya, kita bincang dengan sel syariah. Bahagian syariah dekat dengan pejabat AG, saya beritahu. Kita ingin melihat mahkamah syariah kita turut berkembang. Berdasarkan kepada sejarah penubuhan JKSM tahun 1998 dibandingkan dengan mahkamah sivil yang telah ditubuhkan lama sebelum mereka lagi. Kita nak supaya proses ini berjalan secara bitadri, dengan cara bertingkat, dengan cara bertahap. Sebab tu bila saya turun kepada semua majlis-majlis agama Islam negeri-negeri Nak mempersembahkan soal perkembangan mahkamah ke mahkamah syariah Sebab kita faham Mahkamah syariah dia berada di bawah kuasa negeri jadual 9, Perlembagaan Negara, Senarai 2 Dia berada di bawah kuasa negeri Maka sebab itu kita tidak boleh melanggar sebarang perkara yang telah ditetapkan oleh perlembagaan Kita turun ke negeri Bila saya bentangkan di setiap negeri Sembilan negeri yang ada raja dan sembilan negeri Lima negeri yang tak ada raja di wilayah persekutuan di melaka di pulau pinang sabah dan serawak lima negeri yang tidak memiliki raja tetapi di bawah kuasa sultan kita terangkan kepada mereka kita nak melihat mahkamah syariah setanding dengan mahkamah sivil mahkamah sivil ada lima tias kita pun juga nak tengok lima tias lima tingkatan mahkamah rendah syariah mahkamah tengah syariah mahkamah tinggi syariah mahkamah rayuan syariah majlis rayuan syariah supaya ada lima bila kita bentang di Kelantan, ahli majlis agama Islam negeri Kelantan tanya kepada kita, tuanku ada sebelah? Dia tanya tu dalam Kelantan lah, dialek Kelantan. Tuanku patik mohon ampun, tuanku patik nak tanya menteri, bila mahkamah ni jadi lima, daripada tiga sekian ni, adakah undang-undang juga turut untuk berkembang? Saya jawab kepada tuanku. Saya kata tuanku ampun patik tuanku. Patik nak wayak gini ya. Ketah hak patik bawa betul ni nipih ya. Ketah hak patik betul ni nipih ya. Tapi ada dua benda hak patik nak betul dalam ni. Yang pertama sekali yang hak tersurat. Yang terkandung dalam ketah ni. Yang kedua yang tersirat. Dan ketah ni tak patut dipeher. Kerana hanya satu yang tersurat aja kenapa dia dua-dua sekali maknanya bila mahkamah syariah berkembang tentunya perundangannya turut berkembang tetapi mengambil kebijaksanaan pendekatan yang berperingkat dan bertahap jadi sebab itu kita nyatakan daripada awal lagi kita dah siap dah bagaimana kita nak mempertingkatkan bagaimana kita nak melihat 355 dalam peruntukan akta Perlembagaan negara 355 dalam parlimen bagaimana kita nak tengok 76 capital A Bagaimana kita nak exploitkan untuk supaya peruntukan perlembagaan negara perkara tiga Islam sebagai agama persekutuan Islam is the region of operation kita tafsirkan dengan cara yang sepatut dan sewajarnya. Kita tak tafsirkan Islam sebagai agama rasmi. Hal ini memerlukan kepada kebijaksanaan. Sebab kita tak nak supaya kalau kita terlampau gopoh berada di hadapan, akhirnya orang dapat membaca jadi sebab yang demikian tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati Allah sekalian. Hari ini dalam suasana cabaran umat Islam yang begitu hebat, yang mencabar umat Islam, bukan hanya soal perundangan, kita menghadapi cabaran dalam konteks ajaran-ajaran agama dalam konteks akidah, termasuk juga daripada syiah, termasuk pluralisme, liberalisme, LGBT, lesbian, gay, bisexual, transgender. Kita menghadapi cabaran-cabaran yang pelbagai. Tetapi kita masih lagi membawa wadah pendekatan yang bersifat kepartian. Kita tidak punya jiwa besar untuk berkembang. Kita tidak ada kekuatan untuk kita dapat duduk bersama dalam masalah umat Islam. Sehingga kita berpecah. Dalam soal kalimah Allah, dalam soal yang berkaitan dengan Islam dan sebagainya. Sebab tu kita nak ingin merubah Dakwah kita dakwah yang menyakitkan, dakwah kita dakwah yang menyinggung, dakwah kita dakwah yang memukul. Sedangkan kita selalu bagi tahu ke orang. Kita bicarakan bagaimana dakwah Rasulullah di Taif, bagaimana waktu Rasulullah luka, bagaimana waktu Rasulullah dipukul, bagaimana Zaid bin Harisah yang menemani Nabi pengsan kerana perkulan tersebut. Kita ceritakan kepada orang darah Nabi yang meleleh pada waktu dan peristiwa Taif yang membasahi sepatu yang Nabi pakai. Kita ceritakan pada orang bahawa Nabi menadah tangan ke langit waktu malaikat turun untuk memberikan pertolongan. Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Kita ceritakan bagaimana Rasulullah mengangkat satu doa yang cukup hebat dan mustajab. Nabi tak doakan sebagaimana doa yang didoakan oleh Nabi Musa AS. Tungkatnya yang membelah lautan, menenggelamkan Fir'aun dan para tenteranya. Kita tak doa dengan doa Nabi Nuh, menenggelamkan umatnya. Nabi tak doa dengan doa-doa Nabi Allah Ibrahim. Waktu api kurna ya narukuni badan wasalaman ala Ibrahim. Tetapi Nabi doakan Allahumma inni ashku ilaika ba'fa quwati wa qillati haylati wa hawanin ala nas. Anta rabbi, anta rabbul mustaz'afin ya arhamar rahimin. Ila man takiluni ila ba'idin ya tajahabni ami ila aduin malaktahu amri ilam yakun bika alayya ghadabun fala ubali Jiwa besar Rasulullah, Ya Allah, jangan kamu perlakukan kejahatan, keburukan, jangan kamu timpakan bukit taif di atas kepala penduduk taif. Jiwa besar Rasulullah, mendoakan doa yang terbaik. Tapi hari ini kita memiliki jiwa yang terlalu kerdil. Sehingga apa saja yang kita boleh exploit, apa saja yang boleh kita berbuat Untuk demi untuk tujuan Lebih-lebih lagi -lebih soal politik Sedara Lemahnya kita oleh karena Bendera berbeza Lemahnya kita oleh karena bendera yang berbeza Makan kenuri kemah warna yang kita tak senang Tak duduk buah kemah Imam yang kita tak senang Kita tak berdiri belakang tu imam Sedangkan kita bicarakan Nabi Muhammad itu fabima rahmatin minallahi lintalahum walakun tafaddan ghalidhal qalam fadu min haulik. Orang lari daripada kita. Bila kita keras. Sebab itu saya bagi tahu ke anak-anak pelajar di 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 US malam bila saya berbincang dan berdialog dengan mereka, mereka tanyakan tu macam mana Islam. Saya bagi tahu saudara saya berada di US dulu tahun 1999 sehingga sampai tahun 2000. Waktu saya berada di sana, saya solat jemaat di Islamic Center dekat Washington. Tiap-tiap jemaat, setahun lebih saya berada di sana, solat jemaat dekat dengan Islamic Center di Washington. Saya bagi tahu di dalam solat jemaat di sana di Islamic Center dekat Washington ada dua tu imam dan ada dua khutbah serentak. Serentak. Apa yang dapat kita bicarakan soal-soal perpaduan umat Islam? Apa yang dapat kita ceritakan tentang soal kesepaduan umat Islam? Apa yang boleh kita bicarakan soal yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah? Mereka mendahului orang lain walaupun mereka amat memerlukan keperluan mereka susah. Sedangkan duduk di sana, solat imamnya dua, khotbahnya dua, satu sunni, satu syiah. Dan saya tanyakan anak pelajar yang duduk belajar dekat Washington. Dia kata tu, sampai sekarang masih lagi khotbah dan juga solat yang dua imam dan juga termasuk dengan dua khotbah. Serentak hari Jumaat, Jadi sebab itulah saya ingin melihat ruang-ruang dan kesempatan yang ada pada hari ini. Kita melihat melalui konvensyen kepimpinan muda Islam. Kita mengharapkan. Sebab anak-anak muda hari itu dia conclude, dia tanya kepada saya tu. Saya nak tanya kepada Datuk. Apa harapan Datuk kepada kami ni pelajar-pelajar anak-anak muda. Saya jawab senang, dulu saya dalam tentera. Saya kerja siang dan malam, pagi dan petang, subuh dan senja. Marib Aisyah subuh, dohar asap marib. Saya buat kerja, saya memikirkan untuk saya nak memberi nafkah kepada anak dan isteri saya. Tapi hari ini saya sudah tidak memikir yang demikian. Hari ini saya memikirkan. Saya bekerja siang dan malam, pagi dan petang, subuh dan senja. Dohar asar marib Aisyah subuh. Ialah memikirkan soal anak-anak yang terdiri daripada semua bangsa yang ada di Malaysia ini. Saya memegang kepada perintah Allah inna aradna al-amanata ala samawati wal arwal jibal fa abaina ayyahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Amanah yang Allah berikan ini kita nak laksanakan saudara adalah orang-orang yang saya buat kerja sebab saya nak tinggalkan kepada saudara kami tidak akan terus memikul Dr. Ashraf akan naik kata bagitulah rakan-rakan yang lain saudara so, lah yang bakal mengganti untuk usia negara ini diteruskan kami-kami akan pergi meninggalkan tetapi siapa lagi melainkan kepimpinan inilah yang berada di hadapan saya. Jadi oleh sebab yang demikian, saya mengharapkan titik tolak daripada konvensyen kepimpinan muda Islam pada hari ini yang kita laksanakan ini akan memberikan suatu pendekatan, satu gagasan jiwa besar umat Islam termasuklah kalangan orang-orang muda, intelek-intelek muda daripada pemikir-pemikir muda yang saya fikir kalau ikut kalau tak silap saya tajuk pun sejap lagi bicara intelek muda pada 3.30 sekarang ni dah 3.35 maka dengan yang demikian dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya merasmikan program convention kepimpinan muda Islam kebangsaan 2014 wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dengan penuh kesyukuran, majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan ribuan terima kasih kepada Yang Berhormat Dato Sri di atas penyempurnaan majlis perasmian convention kepemimpinan muda Islam Kebangsaan 2014 sebentar itu tadi. Sidang hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian Sebagai tanda penghargaan dan terima kasih yang tidak terhingga Daripada pihak Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Dan juga Universiti Kebangsaan Malaysia Majlis dengan ini menjemput yang berhormat Senator Dato' Dr. Ashraf Wajdi bin Disuki Untuk menyampaikan cerah hati kepada Yang berhormat Major General Dato' Sri Jamil Khair bin Baharum Seterusnya dijemput Profesor Datin Nur Aziah binti Muhammad Awal, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni Universiti Kebangsaan Malaysia untuk menyampaikan cerah hati kepada yang berhormat Major General Datuk Sri Jamil Khair bin Haji Baharul. Baiklah majlis merakamkan ribuan terima kasih. Hadirin dipersilakan duduk Baiklah untuk pengetahuan yang berhormat Dato' Sri Para peserta yang hadir pada hari ini Sudah berada di Dewan ini semenjak jam 7.30 pagi lagi Antara pengisian yang telah dijalankan adalah slot bersama penaja Ucap tama dan dialog Serta sesi forum yang pertama dengan tajuk Generasi Muda Agen Transformasi Ummah dengan ahli panel jemputan yang cukup tersohor iaitu yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Siddiq Baba serta yang berhormat Senator Datuk Dr. Ashraf Wajidi bin Dusuki yang merupakan yang dipertua Yadim. Baiklah sedang hadirin sekalian dengan berakhirnya nyanyian lagu sebentar tadi maka berakhirlah majlis perasmian konvensyen kepemimpinan muda Islam kebangsaan 2014. Bunga seroja di atas para Jatuh ditimpa buah berangan Andai ada tersilap bicara Kemaafan jua kami pohonkan Terbang rendah burung tempua Hingga berdua di dahan ara Hidangan di meja sudah tersedia Sudilah tuan menjamu selera Sekian wabilahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh